dalam bidang penyelidikan ini sejak hampir 10 tahun yang lepas uh, ketika saya membuat keputusan untuk tidak posting ke sekolah uh, tahun 2010 2011 ketika itu namun saya tak juga galakkan kalau ada student kita sini tak posting pula ada masalah pula nanti kan tapi kita perlu membuat keputusan uh, dalam kehidupan kita apa apa yang kita minat dalam kehidupan kita ini uh, jadi saya telah meneroka potensi kehidupan Uh, saya ini adalah saya saya ingin melakukan penyelidikan dan penyelidikan saya itu saya harap dapat memberi impak kepada uh, masyarakat di luar sana dan daripada situ kita dapat lihat bahawa ada banyak aspek-aspek kita boleh membantu ada orang uh, boleh bercakap uh, dengan hebat seperti rakan sahabat saya Dr. Mak Rahimi Uh, yang mana saya sering masukkan beliau dalam pameran saya kerana saya tahu uh, kepakaran dia dalam berkomunikasi apabila kami engage dengan komuniti beliau dapat convincekan pihak uh, industri pihak pemberi dana untuk mem, uh, memilih kumpulan kami begitu juga dengan rakan-rakan rakan lain Dr. Muhammad Faiz uh, beliau amat berinovasi dalam memberikan cadangan yang mana related dengan kehidupan manusia jadi saya minat dalam penyelidikan ini saya kita tidak boleh bersendirian. Kita tidak boleh bersendirian kerana apabila kita timak kita akan lebih kuat. Jadi hari ini seperti yang dimaklumkan sedikit sebanyak saya ingin menceritakan tentang perjalanan dalam hampir 10 tahun sebagai seorang pensyarah dan juga penyelidik yang mana saya fikir Um, saya amat berpuas hati dengan apa yang saya dapat Namun kita tak boleh berada dalam comfort zone Sebab itu pada tahun awal 2022 Saya mula uh, untuk berkolaborasi dengan uh, Center of Research for Fake Science and Technology UTM Pada masa sama di Institut Islam Hadari UKM Yang, yang mana mereka ini, institut ini, center ini Mereka memfokuskan untuk penyelidikan secara terperinci Dan mereka mempunyai dana-dana dan kolaborasi di luar negara Um, pada masa yang sama di UUM juga saya masih lagi uh, uh, buat penyelidikan bersama dengan rakan yang lainlah. okay? dan uh, hari ini saya ingin menceritakan uh, pengalaman saya dan kadangkala kalau -kadang, dengar pengalaman kita ni macam kita nak cerita tentang uh, wah macam apa panggil uh, nak menunjuk ria uh, bukan eh itu jauh sekali tapi saya ingin Mengajak rakan-rakan supaya kita tahu uh, kita Uh, tahu kunci dia bagaimana kita ingin memenangi uh, proposal dan bagaimana kita ingin bila kita propose proposal kita itu kita boleh bid boleh dapatlah dana, okey Baik saya mulakan uh, pada pagi ini dengan perkataan ungkapan research, ya yeah? research kalau biasanya research ni orang kalau kita tanya rakan-rakan kita pelajar-pelajar pelajar buat sarjana uh, even di peringkat undergraduate pun mereka telah mulakan membuat penyelidikan uh, kertas projek final year kertas projek peringkat sarjana peringkat PhD um, beberapa pihak mereka menyangka bahawa buat research ni adalah untuk memenuhi uh, kerja memenuhi markah ataupun memenuhi KPI sahaja sebab itu mereka terpaksa membuat research. Bagaimanapun, seharusnya research ini sepatutnya ia datang dengan curiosity. Dengan sifat ingin tahu. Dengan ingin meneroka kenapa masalah itu berlaku. Kalau kita dapat lihat, banyak hari ini disruptive teknologi timbul. Seperti Uber, seperti Grab, seperti Shopee, Lazada, Taobao dan sebagainya. Kerana apa? Kerana mereka melihat wujudnya gap, wujudnya masalah uh, dalam masyarakat dan mereka ingin cuba menghulurkan solusi uh, yang mana solusi berkenaan dapat membantu masyarakat. Kita biasa dengar, who wants to be a billion billionaire? Help billion of people. Kan? Kita nak bantu, uh, nak jadi uh, seorang billionaire, kita perlu bantu billion orang. Kan? Uh, Ramai-samai mungkinlah sebab itu Grab, Uber, Shopee hari ini Memang digunakan secara meluas Kerana ia membantu kita Kalau sebelum ni kita perlu Pergi ke kedai uh, Tengok barang dan sebagainya Bagaimanapun sekarang Tak perlu sambil, -sambil duduk baring dah boleh beli barang dengan menggunakan Shopee Begitu juga dengan taksi Kalau lama mereka Kadang-kadang uh, ada yang dulu Kes pernah kena tipu Kena cas lebih dan sebagainya Sebab itulah adanya Grab dan juga Uber Jadi research ini ia seharusnya bermula dengan sifat ingin tahu. Bagaimana? Sifat ingin tahu itu kita lihat uh, ada atau tidak masalah yang boleh kita selesaikan. Kan? Ada atau tidak masalah yang boleh kita selesaikan. Uh, hari ini ada banyak masalah. Di bank sebagai contohnya, kita perlu pergi bank, perlu beratur, kan? nak ambil duit. Sebab itu wujud mesin ATM. Uh, kemudian kita, ada banyak lagi. Uh, pembelajaran pun sama. Uh, ke dalam kelas uh, dengan rasa macam bosan sebab tu dah tanya mock kan kemudian ada hybrid dan sebagainya ia alternatif alternatif untuk menyelesaikan masalah yang sedia ada dan masalah itu akan uh, sering berputar recycle iaitu uh, akan sentiasa ada dan di sana akan ada penyelesaian penyelesaian yang membantu dalam kehidupan kita saya ingin memfokuskan kepada pensyarah Um, uh, kalau lihat kepada tugasan pensyarah, ada banyak kerja yang perlu dibuat. Pensyarah perlu mengajar, perlu menyelia, perlu buat kerja administration, perlu servis kepada komuniti dan research adalah salah satu KPI kepada pensyarah. Kan? Dan apabila kita mempunyai research, apabila kita mempunyai penyelidikan khususnya dana, ia membantu kita untuk pergi lebih jauh sebenarnya. Apabila kita ada dana, kita ada pelajar. Kenapa? Kerana kita boleh membayar allowance kepada pelajar berkenaan menggunakan dana penyelidikan. Macam FIJS, kita boleh hire pelajar PhD ataupun pelajar master. Dengan ada pelajar master, mereka membantu menguruskan, mencari bahan, membantu menulis artikel, mereka membantu untuk membuat IP, mereka membantu untuk... Uh, menguruskan perjalanan klaim dan sebagainya dan ianya amat penting untuk kita sebagai seorang pesyarah yang biasa sedia, sibuk ni kan? Uh, jadi, dengan adanya dana ada banyak aspek-aspek kesenambungan yang mana ia membantu uh, memenuhi KPI sebagai seorang pesyarah ada artikel tadi uh, kemudian ada uh, IP, kemudian ada uh, apa yang kita nak buat, uh, conference kemudian kita boleh buat retreat sama kawan dan apa yang paling seronok dalam uh, research ini saya beritahu kepada kawan-kawan saya yang lain adalah apabila ada dana kita boleh juga boleh berjalan. Ha berjalan eh retreat tu satu kita retreat di hotel dan sebagainya. Pada masa sama kita boleh jalan conference. Saya fikir pada zaman uh, pada tahun-tahun yang lalu 10 tahun lepas conference adalah perkara wajib yang perlu dilalui oleh pensyarah. Kenapa? Kenapa? Karena di conference berkenaan Uh, kita dapat membuat rangkaian, network dengan pensyarah-pensyarah yang lain Even di setengah universiti di luar negara Mereka menyediakan uh, peruntukan untuk pensyarah Pergi uh, membuat konferen walaupun tanpa dana Kenapa? Kerana apabila kita bertemu dengan pensyarah-pensyarah lain Apabila kita berada di luar negara Pergi bersama dengan di luar persidangan kita Ia akan memberikan inspirasi kepada kita untuk melihat sesuatu aspek dari perspektif yang berbeza uh, kan? Sebagai contohnya, orang dah buat kaji tentang kajian food bank uh, Dah siap tahap kepuasan Tapi bila kita berjumpa, kita pergi dengan kawan uh, Kita ada dari uh, perspektif yang berbeza Mungkin dikaji tentang tahap kepuasan Kita nak kaji tentang tahap pendidikan Mungkin aspek-aspek uh, yang lain Yang mana saya akan detailkan kemudian Dan ini, ini penting untuk kita sebagai seorang pesyarah untuk uh, sentiasa sentiasa berada dalam keadaan yang uh, berinformasi kan stay relevant uh, kalau kita tak kalau kita hanya uh, dengan kesibukan sebagai seorang pensyarah kita hanya membaca tesis pelajar kita hanya membuat kerja kita kita akan lama-lama kita jadi outdate tau kan sebab itu Uh, conference ini adalah satu peranan untuk boost knowledge kita Bersama uh, melihat uh, tentang aspek teknologi Back to 2019 uh, Apabila saya bersama dengan uh, supervisor saya di Universiti Brunei Darussalam uh, Kami telah ke Amsterdam Tahun 2019 ketika itu uh, Di Malaysia belum uh, Ada lagi dengan perkataan digital Apatah lagi tentang Artificial Intelligence, jauh 2019 eh? Waktu tu apabila saya ke conference ada banyak pengkaji ke, daripada uh, Korea daripada Jepun yang mana mereka telah pun mengkaji tentang data digital ini even mereka melihat data yang dipakai, uh, dipakai oleh pengguna menggunakan smart smart, smart watch ni memberi efek atau tidak kepada tahap uh, pengguna waktu tidur dia mengganggu ataupun tidak uh, mak maksudnya mereka telah me mengkaji Sejauh itu, dari perspektif yang berbeza, kita 2019 masih lagi tentang uh, hal-hal yang biasa. Uh, bagaimanapun, ada limitasi lah. <tuh> bagaimanapun, apa yang perlu uh, saya nak tekankan di sini bahawa dengan adanya dana, kita boleh buat banyak lagi perkara yang boleh membantu boost uh, KPI kita, kehidupan dan keseronokan. Kerana uh, kita nak seronok bekerja, kan? Kalau kita uh, uh, stres... Uh, hanya berada di takut yang lama ada orang berasa dalam comfort zone kan uh, ia, ia akan uh, memberi kesan kepada kehidupan kita tanpa kita sedar uh, okey begitu juga dengan publication kan lah, sini uh, publication yang terbaru apabila ada pelajar pelajar mungkin membantu kita untuk buat SLR SLR daripada database corpus kan daripada database corpus itu dikeluarkan apa dapatan yang berkaitan dengan kajian kita contoh kajian saya 2019 tentang syariah dengan artificial intelligence. Jadi kita nak tahu tema apa, uh, uh, kajian apa yang dalam artificial intelligence ni orang di luar sana uh, mengkaji. Di situ dapat tema rupanya dah pendidikan ni kurang, banyak bidang hiburan, banyak bidang uh, pelancongan dan sebagainya. Okay, Jadi uh, pentingnya bagi pensyarah untuk membuat penyelidikan untuk membantu keseluruhan aspek uh, dalam dalam uh, kehidupan sebagai seorang pesyarah Bahkan apabila kita mengajar sendiri, mengajar dalam kelas, kita banyak boleh mengaitkan tentang kajian-kajian yang kita buat. Kerana ia bukanlah uh, ada aspek teori semata-mata. Macam like, action research kan. Kita dah buat cycle demi cycle dan sebagainya. Ia akan membantu kita untuk mengukuhkan. Kalau macam dulu 2018 saya join uh, UUM. Uh, waktu itu tak banyak cerita yang boleh saya kongsikan dengan pelajar. Namun hari ini apabila dengan adanya dana kita boleh buat, buat uh, Trend berbanyak negara dan juga uh, conference dan juga banyak penyelidikan kita dapat berkongsi dengan pelajar-pelajar tentang dapatan yang telah kita buat. <tuh> Okey, uh, tahun yang ini saya nak berkongsi saja dengan rakan-rakan. Tahun 2018, bulan 8 saya join UUM. Sebelum itu saya masih berada di Brunei. Dan 2018, 2018 saya mula untuk merangka beberapa, beberapa draft proposal bersama dengan rakan-rakan. Dan 2018 berkenaan saya fikir Alhamdulillah diberi peluang oleh pihak universiti untuk geran yang pertama saya miliki adalah geran kolej. Yang mana geran kolej ini amat penting untuk pensyarah eh uh, muda di UUM untuk uh, mengesahkan jawatan. Namun saya difahamkan sekarang sekarang dah tak ada gerang kolej, tapi ada banyak pilihan gerang-gerang universiti yang membantu pesyarah yang untuk mengesahkan jawatan. Bagaimanapun kalau kalau rakan-rakan uh, dan uh, tuan-tuan puan-puan boleh lihat di sini kan. Uh, geran universiti ini adalah geran yang pertama saya peroleh ketika di universiti. Bagaimanapun apabila uh, keluarnya iklan untuk AFGS saya cuba Uh, improvise, memasukkan pelbagai Elemen, uh, memasukkan uh, Bukan hanya dari satu Perspektif, tapi memasukkan Kombinasi dari perspektif Islam Dan juga perspektif yang konvensional. Uh, sebab itu Kalau tuan-tuan uh, lihat, Grand University Ini, yang mana saya dapat RM5,000 Saya improvise, saya mohon Grand FIJS yang bernilai RM100,000 Yang mana di sini, dari perspektif Syariah parameter, yang ahli, -ahli Pendidikan ini dari pelbagai, uh, pelbagai Pihak lah dan pada masa yang sama, saya juga memohon grant FIJS Racer. Uh, ini saya awalnya menjadi leader, namun uh, disebabkan saya mendapat FIJS uh, yang umum, jadi yang grant FIJS Racer ini saya pindahkan kepada rakan uh, di SLCP. Uh, bagaimanapun ianya berkaitan dengan data-data uh, digital, yang mana kalau boleh... Rakan-rakan ingat sewaktu saya pergi conference saya berjumpa dengan pensyarah di luar negara dan kita dapat lihat research mereka di situ kita cuba apply dalam proposal kita dari perspektif Islam dan juga dalam konteks tempatan jadi ia adalah benda yang berbeza ia mungkin sudah dilaksanakan di luar negara namun di Malaysia masih lagi awal ataupun belum dilaksanakan kemudian pada masa yang sama saya juga memohon uh, grant daripada pihak IPIS. Uh, IPIS. Uh, maaf di sini RM30,000 sepatutnya RM25,000. Uh, ini adalah proposal saya juga uh, kerana yang ini uh, dinamiknya di sini adalah kerana di, IPIS ni, pihak uh, IPIS ingin uh, um, pensyarah untuk mengenapasti tahap kepuasan uh, tahap kepuasan asnaf Uh, terhadap program food bank yang dilaksanakan oleh Lembaga Zakat uh, Dan kami bukan hanya... Melihat daripada satu perspektif sahaja Namun kami cuba datangkan Daripada pelbagai perspektif Daripada psikologi, pendidikan Kerohanian, daripada ekonomi Dan sebagainya Sebab itu apabila nanti saya akan sharekan Proposal berkenaan Kita dapat lihat um, Bukan sahaja satu aspek sahaja Yang dapat dinilai Tapi didapat empat uh, atau lima aspek Dan di sini juga eh uh, grant university, grant grant development evaluation geo education module. Yang ini saya bersama dengan Dr. Faiz, uh, hasil perbincangan bersama dimunikan dan alhamdulillah uh, ketika itu dapat. Uh, bersyukur sebenarnya 2019 waktu awal-awal uh, dapat grant kerana kita masih lagi baru kan berkompet dengan other professor uh, in the same university. Okey. Tahun 2020 eh um, ada beberapa geran yang saya menyertai sebagai member Yang mana ianya uh, Hasil daripada kombinasi uh, idea perbincangan idea bersama uh, Sebagai contohnya ini uh, geran IPIS juga Isis hukum semasa pembinaan garis panduan terhadap kesalahan lembaga zakat Dalam menerima transaksi wang kripto uh, Kalau rakan-rakan masih ingat Tahun hujung 2019 dan awal 2020 ketika itu uh, Hot Tentang uh, wang digital, cryptocurrency, Bitcoin. Uh, oleh sebab itu saya berbincang dengan rakan uh, dan juga ketua penyidik untuk geran ini, Dr. Faiz, Dr. Liza dari IBS uh, untuk melihat uh, apa yang boleh kita bantu lembaga zakat. Uh, ketika itu masih uh, masih lagi hukum untuk menyertai Bitcoin ini, bagaimana transaksi, hasil daripada investment, apakah hukumnya dan sebagainya. Masih lagi sama-sama. Uh, kemudian barulah pihak uh, jawatan kuasa uh, JAKIM pihak uh, pihak uh, mufti institut fatwa negeri memutuskan uh, penggunaan uh, bit to, uh, cryptocurrency ini. Uh, bagaimana pun apa yang saya ingin bawakan kepada rakan-rakan di sini isu yang sedang bermain di sini, isu yang sedang berlaku kita cuba propose kepada sesuatu agensi yang ingin tahu um, dan mereka berminat Uh, nampak dia ada demand dan supply uh, dan inilah yang saya nampak ketika tahun 2000 hujung 2019 yang mana ketika itu uh, masih panas membincangkan tentang uh, humanoid uh, android set uh, digital artificial intelligence yang mana biasa kita di Malaysia ni benda benda yang kita dengar isu semasa ni menjadi viral kan uh, contoh yang terbaru di Malaysia sekarang viral tentang apa Kak Yang kita apa? Viral tentang apa kita Kak Yan, di Malaysia? Kita viral tentang apa Kak Yan? di Malaysia? Isu apa di, di Malaysia sekarang? Apa virus, apa, apa tentang virus sekarang? Uh, tentang kalau pendidikan tu mungkin ada isu buli kan? Ada yang masalah kesihatan mental. Kemudian isu-isu uh, semasa eh uh, ya biasa kita dengar di papa akhbar bagi uh, yang dan pada masa oh, betul Dr Shamsulati yang sekarang tentang banking scammer kan tentang scammer banking alright sebenarnya isu ini yang boleh kita bawakan kita propose kepada mana-mana agensi yang berkait untuk mereka melaksanakan penyelidikan dan perkara ini kita tak nampak sebagai peluang bagaimanapun back, uh, tahun 2019 ketika saya join conference di di Uh, di UK ketika itu mereka apa yang viral mereka laksanakan sebagai penyelidikan mereka buat uh, talk mereka cuba approach kepada pelbagai dana kita viral-viral bercakap mungkin dalam TikTok ke dalam Facebook kita bercakap isu orang share uh, di Facebook orang share di TikTok uh, tentang isu-isu namun di uh, dunia uh, di negara yang membangun ini mereka viralkan dengan penyelidikan boleh nampak boleh faham tak maksud saya kita viral dengan isu-isu semasa dengan maklumat kita share kita buat uh, dalam media sosial namun di negara membangun mereka viralkan dengan penyelidikan uh, mereka viralkan dengan dengan uh, melaksanakan penyelidikan dan mereka uh, terjemahkan dalam output dan saya melihat juga isu-isu tempatan seperti UKM sebagai contohnya uh, apabila ada isu yang berlaku contoh isu pendidikan mereka buat round table discussion uh, dari situ mereka pergi ke pihak uh, industri atau kerajaan untuk propose uh, data ataupun uh, penyelidikan uh, itu yang menjadikan uh, orang tengah hot, tengah hot isu jadi kita dapat melaksanakan kajian jadi banyak pihak industri akan uh, ambil kita uh, terima proposal kita untuk dilaksanakan. Okey, Okey. Uh, 20 tahun 21 um, ada beberapa yang saya menganggotai um, dan ketika 2021 inilah yang bersama dengan artisis pihak kerajaan negeri Terengganu. Uh, kalau kita lihat nanti saya paparkan uh, iklan yang diberikan itu ada banyak mereka ketika kami ada berapa ada 12 uh, 12 sahaja uh, proposal yang dipertimbangkan untuk dilaksanakan kajian uh, out of I not mistaken 500 proposal uh, yang hantar kepada mereka dan mereka amat uh, letih uh, dan mempunyai proses masa yang lama untuk memilih proposal-proposal uh, untuk dipertimbangkan uh, dan ciri, ciri bagaimana kita ingin Uh, buat dalam proposal kita nanti saya akan share selepas ini. Dan kemudian uh, saya bersama Dr. Farah ni bersama dengan uh, Grant AADK. Uh, AADK dan mana mereka pun ingin melihat uh, mengenai pasti dari perspektif generasi Alpha lah budak-budak kecil ni. Uh, kemudian yang ini geran-geran um, yang ini pun saya sama uh, ketika tahun 2021 kita isu tentang COVID kan. COVID, Yang mana selepas daripada COVID Kita dah kenal pasti bahawa Banyak pelajar-pelajar yang Mempengaruhi masalah kesihatan mental Banyak pelajar-pelajar yang Ada masalah psikososial dan Stres, ada yang uh, nak Bunuh diri dan sebagainya lah sebabkan keluarga uh, Saya propose tentang uh, Pembangunan bahan digital Dan mengenai masalah etika Jadi adanya masalah, kita cuba Propose, adanya keperluan Kita cuba uh, berikan solusi Untuk eh uh, untuk -me menyelesaikan masalah ataupun memenuhi keperluan industri. Tahun 2022 tahun ni saya katakan sebagai amat uh, kurang, uh, tidak produktif sebenarnya sebab uh, diberi amanah untuk uh, memegang jawatan sebagai pengerusi uh, doktor pendidikan. Bagaimanapun minat dalam pendidikan saya itu tak hilang, tak pudar. Ia dah sebab di dalam DNA saya. Uh, jadi saya mohon juga matching grant alhamdulillah uh, pihak universiti pertimbangkan begitu juga dengan uh, grant apis uh, saya dah tiga grant apis sebelum ni dah fulfill capai KPI dan ini adalah tengah mohon dah baru saja uh, resubmit kali yang ketiga dan dan grant kami FGS pada tahun ini diketuai oleh Dr. Muhammad Faiz uh, tentang uh, uh, hasil daripada perbincangan bersama saya masih ingat pada ta awal tahun 20 Uh, 22 awal tahun ini eh, Bulan Januari kami bersama-sama ber Berapa tempat De, Ada banyak siri di hotel Kemudian di bilik Datuk Mak Rahimi Kemudian di hijau, uh, hijau kuning Dalam kereta sebagainya membincang Aspek-aspek yang dimasukkan uh, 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 Kami lontar 3 Dapat 1 Alhamdulillah lah. ha? uh, 89500 okay. Jadi apa yang Kita dapat lihat di sini uh, Walaupun kita penat menulis proposal, pastikan kita penat itu dengan rasa berbaloi. Jangan kita penat sia-sia sahaja. Ramai orang pesyarah kita biasa dengar pesyarah kan, oh ni dah kamu kelima, apply ni tak dapat dah ni, aduh sedih. Memang sedih saya memahami tanggapan uh, saya dengar keluhan daripada rakan-rakan saya, rakan-rakan pesyarah bukan sahaja di UUM, di luar sana, UKM sebagainya. Mereka pun Uh, mengeluh tentang banyaknya menghantar proposal tapi tak dapat. Persoalannya, ya, kita lontarkan kembali kepada penulis-penulis proposal. Adakah proposal yang kita tulis itu memenuhi keperluan pemberi dana? Ya. Yeah. Adakah proposal yang kita tulis itu dapat menyelesaikan masalah yang dihadapi oleh pemberi dana? Uh, dan adakah uh, proposal kita itu memberi sumbangan impak kepada masyarakat yang diperlukan oleh pemberi dana? Uh, ini persoalannya kan kita hari ini mempunyai banyak bidang penyelidikan masing-masing ada orang seorang kata oh saya bidang uh, bidang teknologi saya bidang ICT saya bidang uh, digital dan kita syok sendiri mem membuat uh, proposal kan syok sendiri membuat mem mem proposal dan bila kita propose kepada satu agensi mereka bukan melihat kepada apa Uh, yang kita buat tulis berkenaan tapi mereka melihat adakah proposal kita ini dapat menyelesaikan masalah ataupun tidak yang masalah yang mereka hadapilah berbeza dengan grant FRGS dan TRGS kerana grant FRGS dan TRGS ini adalah grant fundamental dia adalah invention sesuatu yang belum ada kita adakan uh, dia berbeza dengan innovation eh inovasi uh, contoh telefon telefon dulu besar kan besar gajah besar besar gajah sorry besar komputer besar berat tapi memang besar pun telefon dulu kan kemudian dikompreskan menjadi telefon yang ada tali kemudian dikaji lagi menjadi telefon tanpa wayar wireless Itu tu innovation namun dalam FRGS konsep FRGS dan TRGS ia adalah invention daripada tak ada telefon jadi telefon itu tu invention Daripada tak ada komputer ataupun belum ada orang tak tahu apa itu komputer, jadi komputer itu jadi fundamental yang basic, kan? Bukan apply. Konsep pun kita kadang-kadang kita tersilap, kan? Sebab itu kalau kita lihat proposal yang kita tulis itu sama ada dia nak fundamental ataupun apply proposal, apply research, kan? Biasanya kalau pihak industri ni mereka nak apply research yang terus kepada penyelesaian masalah. Masalah dah ada kita selesaikan masalah. Kalau AIFS uh, potensi masalah dan kita cuba bina satu model untuk a uh, menyelesaikan masalah sebagai uh, mungkin perhaps kan? Uh, buat dibuat dinamakan fundamental. Ah uh, macam saya AIFS 2019 a um, ada banyak masalah tentang artificial intelligence. Uh, orang guna set robot ah uh, guna guna robot untuk site uh, robot digunakan di kilang-kilang menyebabkan orang hilang pekerjaan kemudian robot berkenaan ah uh, uh, mungkin tanpa kawalan boleh membunuh orang kan dan robot berkenaan uh, digunakan oleh contohnya sesuatu negara yang berkuasa dia serang orang lain jadi bagaimana kita nak mengawal hal ini saya cuba datangkan dari perspektif syariah bagi contoh sebab tu nama invention ya jadi asas untuk penyelidikan ni kita kena faham terlebih dahulu untuk bahagian yang seterusnya saya ingin berkongsi bagaimana tajuk bagaimana kita ingin menghasilkan tajuk penyelidikan yang berjaya ada banyak tajuk penyelidikan yang kita boleh buat tetapi adakah tajuk penyelidikan berkenaan boleh berjaya dan mendapat dana Uh, ini persoalannya ya. Eh? Uh. Okey. Yang pertama seperti yang saya cuba hint sebelum ni adalah berkaitan dengan uh, kita perlu kena pasti keperluan pemberi dana. Eh? Yang pertama yang asalnya kita tak mau kita penat menulis proposal. Saya tahu ada orang sampai tak tidur malam tulis proposal. Ada orang sampai Lama untuk lipo proposal ni sebab kadang-kadang kita pandai komen pelajar kita kan kata ayat tergantung lah tak ada koheren lah kemudian kenapa rujukan lama tapi bila time kita tulis proposal kita buat melakukan kesilapan yang sama sebahagiannya lah tak ramai lah kan ha. Ya. jadi kita kena pastikan um, proposal kita itu um, el hindari apa masalah yang berkaitan dengan ya. Jadi kita kena kena pasti keperluan pemberi dana. Jadi kalau lihat kepada FJS dia ingin melihat tentang yang saya cakap tadi tentang fundamental yang belum ada jadi ada. Uh, untuk FJS ini um, saya beritahu kat uh, Abang Mi, Dr. Rahimi, dia, dia kami dah perjalanan ke Terengganu, dia pernah tanya saya macam mana kita dapat FIJS ni. Bertahun-tahun dia apply tak dapat. Jadi saya beritahu dia dengan dengan satu jawapan sahaja. Kita kena jadi gila. <laughs> uh, untuk mempropos satu idea Sebab idea ni Dia uh, Kita tak boleh jadi uh, Melakukan satu benda yang generic uh, Orang lain pun buat yang sama Jadi kalau kita berfikir Sehinggakan kita rasa idea berkenaan Tak pernah pun dipropos orang-orang lain Maksudnya itu boleh kita gunakan dalam Tajuk FRJS Begitu juga dengan pihak industri. Industri biasanya mereka telah state uh, skop tema, masalah uh, berkaitan dengan keperluan mereka untuk uh, proposal. Jadi kita kena fulfill. Kita kena pastikan proposal yang kita buat itu memenuhi keperluan pemberi dana. NGO sebagai contohnya, saya sedang bekerjasama dengan Hidayah Centre Foundation. Mereka nak cuba memperkasakan uh, mu'alaf. Uh, jadi bagaimana? So kita kena cuba tanya mereka sit down dengan mualaf, apa masalah-masalah yang dihadapi oleh pihak mualaf. Kan? Sebagai contohnya mereka nak belajar tentang uh, agama tapi tak ada orang ajar. Jadi kita propose program baca Quran. Ada anak mualaf yang yang apabila mereka dah habis belajar tak dapat uh, tak dapat kerja sebagai contoh. Jadi kita propose tentang uh, skill tambahan. Yang biasa KPT buat untuk KPC KPI perse, Contohnya lah Jadi kita kena fulfill uh, dengan keperluan pemberi dana. Bank, UNESCO, UNICEF ni antara uh, antara harapan atau impian kita semualah Mendapat grant international uh, dan sebagainya. Jadi pada masa yang sama kita kena kaji background founder juga. Ha, huh? kaji kaji uh, gaji background founder kerana apa? Kerana apabila kita memasukkan uh, dalam proposal kita itu aspek-aspek niche yang sama dengan pemberi dana maka mereka uh, rasa macam ada ada hala tuju yang sama dengan kita. Jadi mereka akan memilih kita, uh, proposal kita akan dipilih untuk diberikan dana. Ya. Ah ini uh, sebagai contoh, uh, ni adalah grant sebelum ini. Yang mana mereka okay ni call for proposal, research proposal Saya yakin semua persyarah pun dah, dah arif tentang yang ni uh, Nampak di sini Kalau kita lihat, thesis dengan ini Mempelawa ahli akademik, sajana Institusi penyelidikan untuk Mengemukakan ketah carangan Membangun polisi dan Inisiatif yang berkesan uh, Nampak, dia punya key dia adalah Untuk membangunkan polisi Dan inisiatif yang berkesan untuk Kesejahteraan negeri rakyat Terengganu Ha, jadi uh, kita nampak keperluan di orang adalah mereka ingin bangunkan polisi dan inisiatif. Jadi pastikan proposal kita itu adalah berkaitan dengan uh, pelaksanaan dasar, pelaksanaan polisi uh, ataupun kita ingin menyelesaikan masalah untuk uh, meningkatkan kesejahteraan negeri uh, dan rakyat Terengganu. Ya. Yeah? Dan tema penyelidikan di sini dah dilihatkan Ah uh, sumber ekonomi Uh, ekonomi macam mana mungkin ekonomi menurun sebab a uh, ini mungkin eh kita assumption uh, sebab minyak dah berkurang jadi bagaimana alternatif kerajaan yang negeri Terengganu untuk uh, menghasilkan uh, ekonomi baru kan instead of hanya bergantung dengan minyak saja uh, jadi kita bentangkan penyelesaian-penyelesaian masalah barulah dia orang minat kepada kajian kita selasih remaja belia jadi apa isu sekarang isu mungkin dia terlibat dengan gejala sosial digital eh seks digital join macam-macam dengan platform dating app sebagainya jadi bagaimana kita nak mengawal sasiah dan lain lainlah jadi pastikan proposal kita itu fulfill dengan keperluan kan jangan kita mentang-mentang ada research yang tak berjaya sebelum ni jadi kita ubah-ubah sikitlah kan daripada tak pakai kita ubah-ubah hantar jelah sini jadi dia tak match lah dia tak match Memang kena buat proposal itu adalah satu penyiksaan. Bukan senang nak buat proposal ni kan, tak tidur malam. antara antara tip yang biasa saya buat proposal, saya mulakan dengan sendiri. Kemudian bila saya start, saya cuba untuk share dengan rakan-rakan. Rakan -rakan. saya di SOE lah. Uh, kerana benda berkenaan kadang-kadang di luar fikiran kita. kan? Ada start tentang metodologi, bagaimana kita nak approach masyarakat. mereka ada ada solusi yang membantu kita. Ini contoh AADK 2021. Dan kita dapat lihat bidang-bidang pendidikan di sini. Rawatan, perubatan, pemulihan, pendidikan pencegahan. Jadi apabila kita propose, mestilah fulfil dia punya keperluan tu. Bawalah proposal kita akan diterima. Okay. Alright. Yang kedua... Apabila kita sudah merangka proposal dan kita telah memenuhi keperluan ataupun ingin menyelesaikan suatu masalah oleh pemberi dana, pastikan kita perlu pitching proposal tu, kemukakan cadangan dengan baik, dengan yakin. Sebab tu saya ada tim saya sendiri, rakan-rakan daripada khususnya daripada SOE dan universiti lain yang mana saya kita sendiri kita tahu tentang kekuatan kita, kelebihan rakan-rakan kita yang boleh membantu dalam penyelidikan. Uh, uh, jadi setelah kita tahu untuk yang membantu uh, dalam perjanjikan kita ini Barulah tim kita akan jadi kuat Sebelum itu Apabila kita memungkakan cadangan proposal kita itu Kita perlu uh, kena pasti masalah Ya, yeah? Kita kena pasti masalah Macam saya maklum sebelum ini kena, Selepas kita kena pasti masalah Kita cuba propose solusi-solusi uh, yang relevan Kadangkala -kadang ada solusi yang yang uh, kita banyak kita boleh propose tapi kurang relevan mungkin dia orang dah pernah buat tapi tidak uh, tidak relevan tidak praktikal kan jadi apabila kita propose satu perkara pastikan ianya relevan dan juga boleh dibaca boleh difahami dengan pihak industri sebab kadang-kadang pihak industri ini mereka tak nak data-data yang macam kita ada banyak data deskriptif inferensi ada banyak uh, uh, dalam pengiraan lah Mereka tak mahu semua tu Tapi mereka dalam bentuk Mungkin dalam bentuk graf Bentuk video Dalam bentuk infografik Yang membantu mereka untuk memahami Bagaimana untuk Menyelesaikan masalah yang mereka hadapi Jadi kita kena kreatif Dalam memberikan Cadangan dan juga Penyelesaian masalah kepada pemberi dana Okay, okay. Di sini saya dah Cuba berikan contoh masalah yang timbul dalam kehidupan manusia ini cuba diatasi oleh banyak pihak industri macam sini saya cuba masukkan disruptive teknologi lah seperti Uber, Grab, Shopee, Taobao, Lazada dan banyak lagi syarikat yang mana mereka ini cuba untuk menyelesaikan masalah masyarakat masalah manusia kan Uber sebagai contohnya kalau tak ada Uber dengan Grab kalau kita pergi travel ke KL atau peluang negara memang menyukarkan kita mungkin untuk berkomunikasi dengan uh, orang teksi yang berbeza bangsa berbeza berbeza uh, bahasa kan susah begitu juga dengan Shopee uh, Timor dan Tabau sekarang ada Agoda kan ada booking.com dan apa yang menariknya di sini bukan sahaja dia menyediakan perkhidmatan tapi kita mereka juga memberikan rating yang mana kita boleh lihat sama ada aplikasi ataupun kedai yang kita ingin beli berkenaan reliable atau tidak boleh percaya kita tidak produk yang mereka tawarkan tu original ataupun tidak ia membantu saya lihat dalam sektor pendidikan ia masih awal dan sektor pendidikan masih awal kerana ia bukanlah keutamaan kalau macam kedai, transportasi, semua menjadi keutamaan sekarang kan, hiburan sebagai contohnya, ada banyak. Kalau pendidikan ini dia lambat sikit, <laughs> lambat sikit. Dan lambat ni sebenarnya memberi peluang kepada kita para rakan-rakan untuk mengemukakan idea. Dan idea ni sebenarnya dah ada macam MOOC, kan? Um, uh, credit, credential, apa tu dia punya tu? Credential yang mana boleh ditransfer kredit dan sebagainya. Ia telah mula. Uh, dan UC IV University universiti itu utamanya mereka telah pun memberikan kursus secara percuma kepada sesiapa yang menghabiskan uh, online seperti Stanford University, MIT, Oxford uh, dan sebagainya. Yang mana kita dapat lihat dari uh, kita dapat gunakan dari dari perspektif Malaysia dan konteks Malaysia. Apa yang boleh kita pergi jauh uh, mungkin disebabkan uh, internet yang tidak stabil, uh, kita mungkin boleh ubah dalam konteks semasa. Begitu juga dengan kereta Tesla. Sebelum ini kereta Tesla, um, orang ramai yang tak beli. sebab Sebabnya? Sebab harganya terlalu mahal. Namun disebabkan banyak berlaku kalau melihat pada statistik kemalangan jalan raya, di US alone ada dalam 500,000 orang meninggal di jalan raya. Kemalangan jiwa jalan raya. Uh, sebab itu mereka memilih untuk beralih kepada Uh, kereta autonomous car ini. Dan bukan hanya Tesla sekarang uh, dalam bidang autonomous car. Volvo, Mercedes, Jelly, China sebagainya mereka telah pun masuk dalam bidang ini. Kerana apa? Kerana ianya membantu manusia untuk bergerak untuk bergerak satu tempat ke tempat yang lain. Ah uh, begitu juga kalau ada anak mereka mereka set saja kereta tu boleh hantar ke sekolah. Namun pada masa yang sama ia menimbulkan isu yang yang lain sebab sebagai contohnya kemalangan siapa yang uh, perlu bertanggungjawab kalau kereta autonomous car ni berlanggar orang, kereta orang lain ataupun orang adakah pemilik kereta ataupun kereta sebagai contohnya sebab itu ada uh, peluang yang boleh kita buat contohnya algoritma ataupun siapa yang perlu terlibat daripada perspektif polisi ataupun bagaimana dari perspektif pendidikan um, uh, algoritma itu yang yang dimasukkan dalam kereta untuk bergerak sendiri itu uh, patuh syariah uh, dan sebagainya ini idea-idea yang datang untuk kita melihat potensi uh, masalah yang berlaku di China sebagai umpamanya mereka telah pun menggunakan kereta, kereta autonomous car ini sebagai kereta teksi. Jadi bila kita order guna apps di China tu yang datang tu tak ada orang, Dia kereta je. Dia hantar kita di tempat yang kita gunakan. Dan ini sebenarnya potensi-potensi luas yang untuk dilaksanakan di di Malaysia. Kenapa mereka berjaya menggunakan uh, kereta autonomous car ini kerana mereka telah pun bersedia lebih awal tahun 2007-2008 mereka telah pun ada CCTV di serata tempat dan setiap orang di China mempunyai aplikasi uh, kredit sosial sosial kredit skor yang boleh merating kepada sahsiah setiap pengguna kita lihat kita dengar sebelum ni di China itu ada case. Budak kena langgar Dan budak berkenaan kena langgar Bukan sekali saja, Berkali-kali Tak ada orang hirau pun Oleh kerana Awareness yang kurang Jadi pihak kerajaan Mewajibkan setiap orang Mempunyai Apps berkenaan Dan apps berkenaan itu Yang menariknya Dapat membantu uh, Pengguna di China Untuk mereka menjadi Seorang yang lebih baik Kenapa? Kita lihat uh, Kepada contohnya Insuran yang kita bayar uh, Kereta eh? uh, Kita bayar insuran kereta kalau kalau kita tidak mempunyai apa-apa kemalangan, kita bayar okey, insurans tu makin hari makin rendah. Kan? Kalau ada berlaku kemalangan, jadi insurans kita makin tinggi. begitu juga dengan social credit score di China. Mereka mempunyai satu apps yang mana uh, apps ini dapat memberi rating uh, citizenship. Dia punya sasiah uh, etika yang baik. Kalau ia bayar hutang tepat pada waktunya, tidak membeli uh, arak, Uh, kemudian kalau membayar sewa dengan tepat waktunya, dia akan ada pengurangan. Uh, diberi kelebihan, mendapat diskaun kalau memberi tiket. Uh, kemudian masuk sekolah mungkin dapat diskaun. Kemudian apps berkenaan dapat trace uh, perjalanan manusia. Contoh dia setiasa balik untuk uh, melawat ibu bapa. So di situ ada diskaun-diskaun diberikan oleh pihak kerajaan. Nah, dan ini sebenarnya membantu kita membantu pengguna untuk menjadi seorang yang baik. Kalau orang tu dia membeli tiket gambling, kalau orang tu membeli tak bayar, tak bayar hutang pada tempat waktunya, jadi menyebabkan kerajaan dia menghakkan akses. Dia tak boleh masuk beli tiket kelas pertama sebagai contohnya. Dia tak boleh beli tak dapat diskaun, dia dia akan mempengaruhi pengguna. Dan ini amat menarik kalau kita cuba meneroka lebih lanjut dalam penyelidikan pada masa yang akan datang. Kerana apa yang social credit score tadi dia link uh, kerjaan dia mengawal dia mengawal kalau kita nak beli apa-apa memang linkkan kepada, uh, uh, kepada ads kepada eksistensian. Kemudian yang sekarang Android eh uh, humanoid, humanoid. Uh, kita dengar uh, awal tahun ataupun hujung tahun lepas uh, Elon Musk mereka telah pun uh, akan launch uh, humanoid ini pada uh, dalam waktu terdekat. Dan pada waktu yang sama dengan negara lain pun mencabar. Terutama China lah. China sekarang pencabar utama US. <laughs> Ada banyak uh, company kereta, robot. Uh, even di US sendiri, kebanyakan pen, uh, manufacturing ni di, di China. Yeah? Uh, dan ini sebenarnya memberi kesan kepada kehidupan kita. Uh, apa yang berlaku. Dan saya ketika 2019 tu minat tentang robot-robot ni. Jadi kita cuba masukkan. Minat kita, kita cuba... Uh, masukkan dalam penyelidikan supaya menjadi proposal yang baik uh, ini saya uh, ada masukkan video bagi siapa nak tengok potensi dan risiko AI terhadap kehidupan manusia. Daripada potensi dan risiko ini, sesuatu aspek, contohnya ni AI. Uh, daripada potensi dan risiko ini, kita dapat kita cuba, kita akan dapat idea apakah pilihan yang selanjutnya yang boleh kita buat. Kan? Kalau contohnya, tuan-tuan, rakan-rakan bercara minat tentang akhlak pelajar. Jadi kita lihatlah akhlak pada masa depan bagaimana kita nak kontrol. Kan? Uh, di uh, dalam cyber bully di ruang digital, kan? Begitu juga dengan polisi. Polisi banyak dibuat tentang polisi tapi ramai yang tidak terlaksana dengan baik. Sebab apa? Kan? So kita dapat ketahui apa potensi dan risiko uh, sesuatu aspek dalam kehidupan kita. Uh, ini adalah sebagai okay, contoh slide yang kami cuba pitching dengan pemberi dana yang mana ketika itu, kerajaan Negeri Tengganu ingin tahu tentang uh, Di Negeri Tengganu sahaja uh, Isu dan masalah yang berlaku dalam uh, sektor pendidikan Bagaimanapun kami cuba offer kan, Kami cuba offer bukan sahaja Negeri Tengganu tapi seluruh Malaysia uh, Jadi apabila mereka melihat kepada proposal kami uh, Yang mempunyai kaitan, uh, kalau kita lihat uh, tajuk saya Uh, analisis isu dan masalah semasa -masa dan pembangunan dasar hala tujuh pendidikan sejahtera, fokus dengan Tengganu uh, memang hanya fokus pada dengan Tengganu, bagaimanapun sewaktu kami cuba uh, pitchkan proposal ini, kami cuba berikan masalah yang akan dihadapi oleh Tengganu ini adalah satu, dua, tiga berdasarkan kajian kami yang telah laksanakan di seluruh Malaysia, uh, nampak di situ, jadi mereka akan rasa yakin untuk memilih proposal kita, sekiranya kita telah Uh, kuat uh, telah pun um, melaksanakan kajian lebih awal uh, dan itu antara tips yang kita boleh buat lah, kan uh, kerana apabila kita pitch proposal berkenaan pastikan kita mempunyai data awal yang menunjukkan bahawa kita memang minat kalau pelajar kita tu kalau mereka nak buat proposal different kita wajibkan kita minta dia buat pilot study kan <laughs> lebih kurang macam tu lah, lebih kurang dalam proposal kita ini kalau dia hanya nak minta uh, Terengganu kita at least dah buat ni analisis dah Dah berjumpa dengan pegawai itu pegawai ini Nak menunjukkan bahawa betapa kita bersungguh untuk membuat kajian ya pada masa yang sama kita kena study lah background uh, pemberi dana uh, contohnya di sini saya masukkan uh, pelan kecemerlangan pendidikan Terengganu 2125 so kita nampak jumlah-jumlah yang besar diberikan di pelbagai uh, di pelbagai sektor ini menunjukkan bahawa kita kena fokus pada aspek-aspek ni uh, untuk menunjukkan bahawa mereka dengan kita punya hala tuju tu adalah sama. Dan pada masa yang sama kita, uh, kajian kami masukkan elemen bukan saja elemen tempatan. Kami masukkan elemen dari perspektif international. Um uh, hubung jalin dengan falsafah pendidikan kebangsaan dengan dengan international. Sini kami masukkan UNESCO, eh? uh uh Four Pillars of Education, eh? Uh, bukan sahaja perspektif tempatan ataupun terengganu, tapi perspektif antarabangsa. Bahawalah uh, adanya uh, mereka nak mengantarabangsakan me uh, pendidikan sejahtera terengganu itu mempunyai peluang yang tinggi. Pada masa yang sama, kita masih kita masih lagi terikat dengan uh, uh, Malaysia Education Blueprint yang mana ada 11 anjakan uh, dan yang menjadi kitab utamalah kami waktu itu dan uh, pembangunan pendidikan Malaysia. Dan ini bukan idea saya uh, sahaja, bukan idea saya seorang tapi perbincangan bersama dan uh, yang yang memberikan idea ketika itu pada saya adalah Dr. Faiz yang mana dia adalah dari salah satu uh, pakar bidang dalam polisi. Uh, apabila saya cuba mengutarakan uh, penyelesaian masalah proposal mereka uh, Dr. Faiz datang untuk memantapkan lagi uh, proposal dan idea dalam uh, proposal berkenaan. Dan pada masa yang sama kami cuba predict, kami cuba paparkan. Sorry ada uh, suara ada voice luar. Uh, pada masa yang sama ketika pitching itu kami cuba paparkan. Uh, ini adalah contoh masalah yang bakal berlaku di negeri Terengganu. Uh, prediction awal kepada pemberi dana. Maka mereka dapat lihat oh ini rupanya yang bakal berlaku uh, yang bakal punya masalah uh, di Tengganu. Tapi ini adalah data awal bukan data sebenar. Uh, data sebenar sebenarnya dah hasil daripada SLA tapi Uh, bukan data fokus kepada Tengganu. Uh, jadi mereka telah nampak lebih awal. Jadi problemnya di sini pemerintah kata mereka nak uh, masalah yang berlaku di Tengganu tapi kami offer uh, dengan data di Malaysia. Nampak di situ kan? Jadi uh, nak kaya data kemudian ada banyak uh, solusi uh, pada masa yang sama dengan kombinasi team yang membantu kita untuk memenangi proposal ini. Ini uh, contoh kedua. Uh, contoh Uh, proposal yang kami mohon untuk food bank. Eh? Ketika itu CEO berhasrat untuk mengenal pasti banyak setiap tahun mereka keluarkan dana untuk uh, food bank. Jadi mereka nak tahulah bagaimana food bank ni berkesan atau tidak, tidak. Apa kepuasan uh, asnaf? Okey ke tidak? Kan? Jadi uh, dia punya keynya situ kepuasan asnaf terhadap keberkesanan uh, food bank. Uh. Jadi ada ramai juga tim yang memohon, dua tiga mohon, mungkin saya saya tak masuk dalam pembentangan mereka. Bagaimanapun, apa yang diperlukan oleh pihak zakat itu adalah keperluan tahap kepuasan mereka, tahap keberkesanan food bank. Tapi kami cuba offer pelbagai perspektif, keberkesanan dari aspek pengurusan, keberkesanan dari aspek ekonomi, keberkesanan dari aspek psikologi, keberkesanan dari aspek penilaian dan polisi nampak dia bukan hanya satu aspek saja kita lihat kita tawarkan tapi kita tawarkan pelbagai aspek. jadi aspek pengurusan ni pengurusan food bank bagaimana ia di dibeli diberi duit oleh pihak zakat kepada pembekal-pembekal beli makanan kemudian makanan itu diagihkan ke masjid ke masjid memberi kepada asnaf. nampak itu adalah satu aspek pengurusan sahaja. Namun kami cuba luaskan ke aspek ekonomi bagaimana food bank berkenaan dapat me mengeluarkan asnaf uh, berkenaan uh, membantu at least membantu ekonomi kalau hari ini dia, dia kalau tak dapat food bank mungkin dia belanja RM15 dapat food bank jadi RM5 ah ha, maksudnya berkesan ha cuba dari aspek ekonomi aspek psikologi bagaimana kan dia uh, mungkin uh, setiap uh, setiap bulan dia terima Uh, food bank ni Adakah dia ok Ataupun dia rasa malu Ataupun dia rasa perlu dibantu Ataupun dia nak lagi uh, food bank So kita nak tahu Adakah ia membantu orang penerima food bank ni Keluar daripada kepompong asnaf itu uh, kan? Kalau dia membantu dia kalau dia rasa bulan ni dia dah dapat oh, bulan lain bagi orang lain lah kan dia dah dapat dia membantu bulan depan dia boleh sara maksudnya ada berkesan begitu juga dengan pendidikan uh, sebab uh, sebelum ini food bank diberikan uh, ke masjid jadi ia uh, ianya uh, mempengaruhi kepada asnaf anak ini untuk turun ke masjid bersemayam berjemaah pada masa yang sama ada pihak masjid yang buat tazkirah kuliah untuk memberi motivasi uh, kerohanian kepada uh, penerima food bank. Pada masa yang sama kita lihat pada polisi lah bagaimana ianya dapat membantu uh, pihak lembaga zakat dan juga kami cuba lihat daripada negara-negara luar yang biasa membuat food bank ini bagaimana mereka membantu Asnaf ataupun orang miskin luar negara Dan ini bukanlah kepakaran saya Mungkin saya pendidikan sahaja Jadi bagaimana kita nak cuba tawarkan Daripada pelbagai perspektif Dan, Alhamdulillah ada geng PGD Hub Kami di sini yang mana kami kenal Alhamdulillah ada ada Ini adalah salah satu benefit, satu manfaat Join PGD Hub, kelas PGD Hub Ada saya Dr. Mahrahimi Dr. Yus daripada ekonomi Dr. Azrim psikologi Uh, Dr. Azwan sekarang di UK tentang polisi antarabangsa uh, Hasil kombinasi ini uh, memberikan satu idea yang baru Yang menarik yang dapat menawan hati uh, pemberi dana Untuk memberikan proposal kepada kami okay? Dan pada masa yang sama kami cuba guna analisis CIPP nah, Ini uh, macam complicated sikit lah kan uh, Dan ia uh, ada banyak uh, aspek yang perlu dilihat eh uh, si ibp uh, context input process uh, dan produk yang mana selepas kami bincang bersama dengan peridana ada sedikit perubahan yang berlaku uh, kerana kekangan masa dan juga kekangan kewangan <coughs> okey boleh ya setakat ni uh, anda lagi masih bersama saya satu jam okey menarik tadi all right. ni adalah contoh yang um, power bank ini yang telah saya bangunkan bersama dengan rakan-rakan lain yang boleh anda download uh, memberi contoh kepada rakan-rakan mudah-mudahan template ini membantu sedikit sebanyak rakan-rakan uh, lain untuk membuat menulis proposal uh, macam saya betul tadi uh, orang nak tentang makan saja tapi kita tentang belanja kita offer pelbagai banyak uh, kita offer dari pelbagai aspek uh, supaya mereka itu oh ada banyak aspek yang mereka menang boleh menang pada masa yang sama kita perlu ukur juga badan kita sendiri kan ukur uh, tengok pada masa yang diberikan kadang-kadang masa diberikan tu tahap macam geran saya dengan pihak tesis hanya 6 bulan sahaja jadi dalam masa 6 bulan bagaimana kita ingin menyiapkan uh, penyelidikan kita daripada awal jumpa macam tesis ada banyak kami jumpa dengan pengetua lima pengetua dari jenis sekolah yang berbeza kemudian survey kepada semua guru-guru agama. Ada banyak aspek yang perlu kita lihat. Adakah kita mampu untuk melaksanakan dalam tempoh yang ditetapkan. Tapi tak mengapa. Kuncinya di sini adalah kita yang paling penting dapat dana dulu. Selepas kita dapat dana, sama ada 3 bulan saja atau 6 bulan, itu adalah pertimbangan dengan pihak pemberi dana disebabkan justifikasi JOC yang kita berikan. Kerana kita kata mereka nak satu aspek saja, tapi kita offer 3-4 aspek. Jadi kita perlukan masa tambahan untuk uh, melaksanakan kajian ini dan yang paling penting dalam penyelidikan ini saya fikir adalah research assistant. Ya, yeah? research assistant. Alhamdulillah di SOE kita ada ramai pelajar master dengan PhD, ada kertas projek ataupun pelajar buat final year project. Ia membantu untuk penyelidikan sebenarnya dan um, adanya dana ini kita dapatlah bayar duit kopi sikit, dapat belanja student kita kena bantu cari informasi, ya. Yeah? Uh, itu penting. Kalau kita harapkan kita sahaja atau rakan-rakan kita, contohnya gerang ada 4-5 orang, tapi semua sibuk, semua pengurusi itu timbalan dekan, dua orang timbalan dekan. Uh, mereka ke yang buat kajian? Uh, ya, yeah. tapi uh, kebanyakannya uh, ketua penyidik perlu selaras masa pada masa sama RIA itu membantu untuk menyiapkan bahan-bahan yang diperlukan. Uh, kena ingat, remind, sebab kita ni banyaklah. Uh, rakan, rakan sini lebih lebih uh, lebih arif, lebih pengalaman dari saya pegang dah berapa tahun-tahun lama. Saya baru satu tahun je. Okey. Alright. Alright. jadi persoalannya apa yang boleh kita lontarkan di sini bagaimana kita nak dapatkan idea kan contoh bila kita dapat lihat kita dengar ada call for proposal ada proposal buka jadi bagaimana kita nak dapatkan idea untuk propose ni kan nak propose proposal ni Nah tulis uh, proposal kena ada idea uh, kan kalau tidak kita keep repeating the same uh, proposal kan jadi proposal kena ada basi kadang-kadang kan ataupun mungkin dah tak lepas sebelum ni kita ubah-ubah sikit kadang-kadang uh, kita perlu lihat juga tengok proposal berkenaan masih ada potensi ataupun tidak jadi biasanya macam ni cara saya lah uh, orang lain mempunyai cara yang berbeza macam saya idea ini biasa saya dapat uh, saya pernah tanya pada Uh, Prof. proof majma'in majma'in biasa untuk dapat idea kita perlu banyak idea <laughs> kan jadi kita tak tahu idea mana yang berfungsi idea mana yang relevant idea mana yang di, di, di pick up nanti kan takers ah ha. jadi kita perlu banyak idea ha. perlu banyak idea ha. bawalah ha. dan proposal saya yang saya tunjuk sebelum ni ada 17 18 uh, yang yang berjaya sejak 2018 2019 Sebenarnya, double atau triple lagi proposal yang lain. Ada banyak lagi uh, proposal yang saya hantar dan tak uh, memenuhi dan tak dapat. Uh, bukan 17, saya hantar 17 kali, dapat 17. Bukan, eh? dia banyak. Sama, saya sama seperti rakan-rakan yang lain. Kita mohon, tak semestinya kita dapat. Tapi bagaimanapun, kalau kita tak dapat, kita revise, ubah perspektif, ubah sebagainya, insyaAllah nanti ada peluang, uh, ada rezeki, boleh dapat. ya yeah? Jadi, kena perlu banyak idea. Thomas Edison buat beberapa kali untuk menghasilkan uh, box berkenaan <coughs> kan, uh, seribu kali, seribu satu barulah dia boleh menyala, uh, dia punya impian bukan sebenarnya nak menghasilkan lampu, tapi dia punya impian, dia punya dream dia adalah untuk light, untuk menyinari manusia ni dalam kegelapan, terutama waktu malam jadi hasil daripada situ, mereka cuba menghasilkan inovasi lah uh, in in uh, invention <coughs> yang kedua, untuk Uh, biasanya saya orang selatan. Uh, saya duduk jauh, duduk di Johor, rumah wife kemudian saya balik Pahang, rumah saya sendiri. Jadi biasanya uh, kalau cuti memang saya akan travel balik kan dengan family. Jadi apa yang menemani saya ketika itu adalah in, benda inilah. Ah uh, YouTube memang biasalah. Uh, kan. Jadi dalam perjalanan saya travel mungkin while dengan anak, anak tidur di belakang, uh, saya akan tengok benda ni. Uh, dan saya biasa drive tengah malam pukul 2-3 pagi Sebab waktu itu uh, dapat dua Iaitu saya dapat tonton apa yang ada dalam uh, YouTube, TEDx uh, Sekolah sebagainya pada waktu sama saya drive Tapi don't try this at home lah <laughs> Bahaya kita drive sambil sambil tengok Tapi saya dah set up dalam dashboard kereta saya tu Ada tempat untuk uh, waste, ada tempat untuk uh, YouTube uh, Ia lebih senang kalau kita pakai autonomous car kan? Kita set dia masa diteran kereta kita terus bergerak. Ha, tapi yang ni masih lagi manual lah. Manual uh, yang saya letak di situ tentang YouTube. Jadi dalam YouTube tu sebenarnya ada 1001 khazanah ilmu yang mana boleh dimanfaat oleh rakan-rakan pesyarah. Ada banyak, memang sangat banyak. Kalau uh, Tedx pun ada. Kalau Tedx dia ada app sendiri. Dia akan suggest based on kita punya interest. Dia, tapi di dalam YouTube ada banyak talk dari pelbagai negara. Sejak daripada pandemik hari tu ada banyak video-video yang dimuat naik, conference daripada round table discussion, ada banyak yang boleh kita hasilkan uh, kita search, uh, kemudian idea mungkin kita boleh terjemahkan dalam konteks Malaysia ya, yeah? youtube uh, TEDx ni antara antara salah satu kegemaran saya kalau TEDx ni dia menceritakan idea, kebanyakan ni idea Uh, tentang dari konteks mereka di luar negara lah konteks sekolah konteks masyarakat universiti dan sebagainya dan dan tanya ini yang yang best ni kerana dia pendek-pendek 3 hingga 5 minit kan dia tak lama sebab tu dia compress siap-siap ha ha ada juga versi yang lama begitu juga dengan audiobook audiobook ni masih industri masih awal uh, ni mungkin kita dalam bidang pendidikan ini boleh uh, boleh explore lebih lanjut lagi tentang audiobook ni. Biasa kita tengok uh, baca buku kan, baca buku library, sekarang jadi digital library. Tapi dia macam saya ni bukan uh, bukan lagi orang yang boleh baca buku kerana saya sekarang dah biasa soft dah. Apa-apa kalender ke apa, -apa calendar, couple, semua dalam phone. Jadi saya telah mula menggunakan digital, bahan-bahan digital untuk membantu. Kalau buku kadang-kadang kita tertinggal kan. Tinggal di dalam kereta, di rumah, sebagainya. Tapi kalau bawa phone, uh, semua ada di sini. Uh, sebab tu audiobook ni. Dan salah satu audiobook yang biasa saya dengar, yang ni kena subscribe lah, adalah Blinkist. Blinkist eh. Ni saya juga uh, <coughs> cadangkan kepada rakan bersyarah kerana kita pencerah ni kadang-kadang kita memang dah selalu baca buku tapi buku yang biasa ada dalam buku itu dia ada ada drama dia ada audit ada cara baru kita tak kita tak uh, aware jadi dengan adanya Blinkist ini buku-buku yang baru mereka telah simplifikan, uh, dimudahkan dalam bentuk yang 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 mudah dan senang untuk kita faham dia bukan baca satu buku tau dia berbeza kalau kita dengar orang baca untuk kita dalam satu buku Uh, dia kadang-kadang kita mengantuk Tapi blankie ni dia ubah Dia buat uh, dalam ayat yang mudah Simplifikan apa penulis uh, Tulis dalam buku berkenaan Begitu juga dengan masterclass Ada banyak lagi uh, berkaitan dengan masa. Ada banyak lagi dan seperti uh, Yang kuning tu saya lupa apa nama tu Masterclass ni uh, Saya fikir di Malaysia masih belum Banyak lagi di explore dengan baik <coughs> Dan Di SOE pun mungkin boleh uh, Salah satu Uh, yang boleh kita buat dalam masterclass kita ada banyak pencerah yang hebat-hebat di SOE Prof Fauzia dekan uh, sebelum ini mereka uh, dia menang akri jadi kita buat masterclass bagaimana nak memenangi akri dalam bentuk dokumentasi kan bagi sesiapa yang nak join uh, mungkin bayar sikit je ataupun awal-awal tak perlu bayar tapi kena ada banyak CD lah kita ada Dr. Ishak Sin yang merupakan pengarah IAB sebelum ni ada banyak pengalaman pengalaman emas beliau yang kita belum tahu tak tahu macam saya baru dia umur 35 kan banyak lagi punya dari 30 tahun nak bekerja dia dah pencih kemudian pengalaman networking dengan orang luar buat program yang mana kita kadang-kadang tak terfikir pun benda ni kan Ha, kalau dia dikompilkan, dimasukkan dengan uh, sebagai masterclass, saya fikir ia akan menjadi sambutan lah. Sambutan. Alright. <coughs> Yang ketiga, idea juga boleh dihasilkan dengan travel. Saya ni suka berjalan. <laughs> Sebelum saya join UUM pun, saya dah memang uh, suka berjalan. Uh, so, sejak pandemik itu, bergetar juga kaki. Tak boleh nak pergi mana-mana. Tapi, tahan jugalah. Boleh kumpul duit. Uh, dan sebab apa kita perlu buat penyelidikan? Sebab ni ada dapat dana Bila dapat dana kita boleh pergi konferen Di konferen tu biasa pensyarah pesyarah ni berjalan lah kan Berjalan sambil-sambil buat uh, Networking dengan pesyarah Jadi dengan adanya dana penyelidikan ini Membantu kita kalau tak banyak pun At least boleh bayar yuran eh? Ataupun boleh bayar sedikit tentang uh, Yuran konferen Konferen kadang-kadang mahal uh, Dan cari konferen yang ada Proceeding scopus. Jangan conference yang biasa je. Ni proceeding scopus. Macam saya ada join conference sebelum ni, dah keluar dah. Dia punya artikel tahun 2023. Kita belum masuk lagi tahun 2023 tapi dia dah keluar dah proceeding conference 2023. terutamanya dalam bidang ICT lah, teknologi, bidang engineering. Macam pendidikan kita lah macam slow sikit. Kan? Biasa kalau kita join 6 bulan pun belum tentu diindekskan oleh Scopus. Kan? Betul tak? Uh, mungkin setahun, dua tahun pun sampai kita nak, nak naik malah dengan penganjur. Janji nak skopus tapi tak ada pun proceeding ni. Even proceeding ISBM pun kadang-kadang mereka tak bagi. Ha, ini masalah kan. Uh, tapi hari itu tahun masa pandemik tahun 2020 saya join conference online uh, ICADL. Yeah? ICADL ni ada salah satu conference yang uh, yang yang berprestij. Yang mana biasanya kalau kita masuk, kita hantar artikel ke conference artikel kita tu pastinya diterima tapi ada kalau konferen yang bagus yang baik tak semestinya kita hantar artikel kita itu diterima macam ICADL ni yang saya join tahun 2020 bila kita hantar artikel kita review oleh tiga orang blind reviewers dan bila bila diterima mereka uh, indexkan. hari pertama hari konferen itu berlaku semalam telah diindexkan oleh Scopus Ha, begitu efisiennya konferensi sebegini yang mana kita perlu lihat Ataupun kita boleh belajar bagaimana mereka dengan pihak Springer sebagai contohnya uh, Pihak Scopus, Bindex kan uh, Kita ada banyaklah aspek-aspek yang boleh kita belajar supaya uh, conference kita itu menarik perhatian uh, kan Mereka bukan lagi melihat kepada jumlah kuantiti untuk membuat duit Tapi mereka melihat pada aspek kualiti, pilih Tak semua yang dapat join Walaupun yang join itu berbayar kan Uh, tapi dia tak melihat duit tapi melihat kualiti Dan apatah lagi kalau conference berkenaan once, Dia level conference, conference je, artikel conference tapi uh, diindexkan oleh Scopus Springer dan sebagainya Jadi uh, saya juga showkan kepada rakan-rakan, dah biasa lah terutamanya pesyarah Yang dah uh, lama di universiti, yang biasa untuk conference ke luar negara Kerana negara tu boleh juga ada masalah Tapi dengan luar negara ni penting untuk mendapatkan idea yang luar biasa macam saya dapat idea tentang smartwatch tu tadi daripada uh, pementan daripada Korea eh? Uh, yang mana ketika tu kita tak nak fikir oh macam ni oh, dia orang buat kaji ya? kan uh, begitu juga negeri China China sekarang macam lebih kerana ada orang kata China nanti akan menandingi US pada satu masa nanti kan China dia ada banyak aspek yang boleh diteroka di Indonesia sebagai contohnya um, sekarang lebih hebat uh, tentang ada dibuat macam Uh, apa kereta okay, api laju tu kan menandingi kita dah di Malaysia uh, kemudian yang ni ni pada masa sama kita enjoy lah pergi conference pergi juga pergi tangkap ikan saya dengan Dr Wan Helmi UKM uh, mancing juga sempat mancing di Maldives <laughs> uh, dan di Maldives ni ketika tu saya baru tahu di Maldives ni uh, dia punya pasir dia kan pasir dia tu rupanya bukan pasir dia adalah uh, coral dia adalah batu karang Uh, yang Apabila air uh, pantai itu Nipis-nipis kan, dia jadi korang, jadi putih-putih Sebab tu putih, sebab nampak memang jenis Sangat air dia, kan, yang ini bersama Dengan uh, Profesor Tarik Ramadhan lah Di Brunei ketika itu, jadi perlu travel uh, Luar negara Supaya kita dapat uh, Terinspirasi, dapat idea Untuk dihasilkan uh, dalam Penyelidikan kita, ok um, Yang seterusnya Kita ada Sikit saja lagi Um, kita perlu impress waktu kita pitching proposal waktu kita bentangkan proposal kita berkenaan kita tak bagi masa yang lama dalam masa ni lama sangat ni saya bercakap ni mungkin dalam masa 5 hingga 10 minit sahaja kita berikan masa jadi, jadi masa emas berkenaan kita pastikan kita masukkan aspek-aspek elemen yang penting highlight kan perkara yang dia nak dengar bukan kita nak cerita semua kan kalau kita nak cerita semua jadi macam saya lah semua nak cerita. Jadi berapa jam tak habis-habis talk ni kan. Ha, tapi dalam proposal ni, bila kita pitching proposal, kita kena pastikan apa yang kita cakap itu memenuhi keperluan ada dalam rubrik. Ha, rubrik ada kurang. Ha. rubrik uh, reviewer, uh, panel, panel assessor tu. Barulah uh, proposal kita akan dipilih. Ya, yeah? uh, dipilih. Macam ni saya tunjukkan kek ni apa sebenarnya saya nak cakap. Ha? Tentang apa ni. Uh, fulfill lah. Ini berkaitan dengan teammate. Macam saya mungkin uh, dalam penulisan proposal. Dato' Mat Rahimi dia berkomunikasi, dia boleh convincekan dengan uh, panel penilai. Sebab apabila kita bentangkan proposal, mereka ada uh, sesi soal jawab. Sesi soal jawab tu yang yang bahaya tu. <laughs> kan? Kalau kita jawab berkaitan yang tak meyakinkan jawab sambil lewa, dia tidak dapat nak convincekan panel. Uh, sebab itu ada uh, saya ingat lagi waktu present dengan AADK, uh, ketua pengarah tanya tentang aspek uh, psikologi, teori daripada buku apa yang pakai. Jadi, Alhamdulillah saya sebelum ni pernah buat kajian tentang psychographic personality trait. So saya tahu tentang uh, big five personality, ocean kan. Di situ ada dapat ilmu-ilmu baru yang mana kita boleh convince kan. Terutamanya tentang generasi alpha ni. Generasi alpha kita tak nampak emosi dia di muka tau. Jadi bagaimana kita nak kita nak nilai emosi generasi alpha? Generasi alpha ni generasi yang uh, sekarang uh, 1, 2, satu, dua, tiga. Yang mana mereka lahir-lahir dan memang hidup. Dengan teknologi. Jadi saya cuba propose. Bagaimana? Dia cuba tanyakan. Jadi sekarang mereka dah memang biasa pakai smartphone. Mereka ada sosial media. Jadi salah satu emosi yang boleh kita buat adalah emosi digital, sosial uh, kita panggil sebagai uh, emosi secara digital ni lah. Uh, apa yang mereka like? Apa mereka Share di Facebook, di TikTok tu Apa mereka lihat tu sebenarnya Menggambarkan emosi seseorang uh, Digital emosi uh, Dia panggil um, uh, Sentiment analysis uh, Sentiment analysis oleh Ikman Yang mana kita boleh terjemahkan Di Facebook kita ada ikon marah Ikon suka, ikon uh, Surprise, itu uh, sebenarnya Digital emotion uh, Kan so kita boleh convincekan uh, panel ketika dalam soal jawab jadi mereka uh, tak banyak cakap lah kan maksudnya dia dah terjawab soalan yang mereka tanya okay? dan adanya rakan-rakan tim yang membantu dalam kumpulan kita adalah untuk membantu menguatkan hujah uh. okay? dan dalam dalam uh, pembentangan ini kita nak pastikan presentation kita itu uh, terutamanya dalam storytelling itu mereka dapat faham kita cerita tentang Uh, A, B, C dan D. Kan? Kalau mereka tak faham apa yang kita nak kemukakan, nanti mereka rasa confused. Sebab itu ada the art of storytelling ni kena penting juga kan. Macam kita buat uh, Storyboard story board kan story board kalau bidang teknologi pensyarah daya teknologi sini mungkin dah biasa uh, sebelum buat video pastikan kita ada storyboard dahulu kita nak buat scene yang pertama apa kontennya scene yang kedua apa kontennya scene yang ketiga apa kontennya jadi barulah orang boleh follow orang boleh faham apa yang kita nak sampaikan dalam video berkenaan sama juga sewaktu kita present waktu kita present ini jangan letak banyak slide nanti dia confuse panjang masa banyak benda aspek yang kita tak cover kan jadi kita kena menguasai ada kalau ada mock presentation lagi baguslah bila biasa kita bersyarah nak cepat dan tak cepat eh Alright. Pada masa yang sama saya masukkan uh, cadangkan juga masukkan successful story achievement kajian-kajian kita yang dah berjaya sebelum ni kan. Uh, sebagai contohnya dalam tim kita tu ada profesor kan. Doktor profesor ni uh, dia uh, orang kenal kan. Jadi kita kena masukkan dia dia ada sekali uh, contoh sini saya masukkan profesor Datuk Muhammad Isha Awang. Uh, dia profesor, datuk pula. Ah uh, memang bila, bila ada teammate yang kuat sebegini orang akan percayalah menilai dapat nilai tambah dalam dalam proposal kita eh betul juga yang macam saya maklumkan tadi um, ada dalam bagi zakat bukan sahaja aspek pendidikan saja kami lihat aspek keberkesanannya tapi kami lihat dari aspek pelbagai aspek iaitu aspek uh, psikologi Dr Azrin aspek polisi Dr Azwan aspek pengurusan Dr Mahreemi aspek ekonomi Dr Yusairi dan uh, Setelah kami lihat pelbagai aspek itu, saya melihat perlu ada pakar untuk uh, menyemak tentang uh, metodologi yang kami bangunkan. Uh, metodologi yang kami laksanakan kerana mungkin uh, takut salah ke semua. Sebab itu uh, Dr. Uh, Oling masuk membantu kami memantapkan kaedah dari pelbagai aspek itu tadi. Uh, ini jadi well-balanced team lah. Yeah? Alright. Uh, seperti yang saya maklumkan tadi, soal jawab bersama panel uh, perlu berikan jawapan yang logik, meyakinkan, berdasarkan data dan teori. Barulah apabila kita jawapan, beri jawapan itu, jawapan yang kuat, mantap dan meyakinkan. Kan? Uh, di sekarang ini, kita hidup di sekelilingnya oleh data. Kan? Hari-hari awal-awal kita pegang phone, kita tengok statistik. Uh, kan? Kemasukan pelajar pun dah Excel di share hari-hari. Sekolah mana yang paling tinggi. So, kita memang data tu penting. Kan? Kalau orang putih kata biasa in data we trust. So waktu kita soal jawab, kita bukan sahaja memberikan jawapan tapi kita masukkan elemen data dan statistik daripada Pew Research sebagai contohnya tahun 2020 kan tentang teori, teori ocean tu, openness, consciousness Uh, extrovert, introvert dan sebagainya uh, personal, personality dan sebagainya yeah? yang mana menunjukkan bahawa kita memang pakar dalam bidang kita kalau uh, ditanya kita kaitkan dengan teori dan juga uh, uh, recent research yang telah berlaku yang telah laksanakan barulah nampak um, kita ini menguasai perkara yang kita nak laksanakan dalam penyelidikan Okay, ok setelah um, uh, kita present berkenaan timing bajet ni saya ingat tidak ada masalah sebab kadang-kadang kita propose RM50,000, RM60,000 dan yang luluskan RM20,000, RM30,000. Tapi yang risau at least uh, research kita berjalan. At least idea kita itu dapat dimanfaatkan. Taklah dia hanging kadang-kadang kita punya buat proposal ni banyak tapi tak dapat jadi benda tu hanging. Jadi pun kita pun kadang-kadang sedih kan. Jadi uh, yang penting kita dapatkan dulu timing dengan bajet kita boleh nego dengan pemberi dana. Even FJS, boleh dapat extension kalau kena dengan cara dia sebelum ni covid kan memang ada extension dengan pihak TC sebelum ni 6, 6, bulan 6 bulan tapi ada dapat extension disebabkan covid disebabkan data yang kami nak dapatkan tu banyak dan sebagainya lah tapi memang boleh nego yang penting kunci ni perlu dapat dulu Okay uh, um, okay. saya ingat itu saja untuk perkongsian hari ini semoga saya doakan pada rakyat. Sahabat-sahabat saya rakan-rakan sekalian berjaya dengan proposal penyelidikan anda ya mudah-mudahan um, perkongsian saya ini sedikit sebanyak memberi idea, inspirasi dan juga uh, satu langkah uh, ekstra untuk memohon, dan merangka, mendraf, uh, merevise proposal masing-masing untuk uh, memenangi hati pemberi dana. Kita sama-sama doakan. Saya rasa itu sahaja dari saya. Saya serahkan kembali kepada pihak Reskom uh, RISKOM, Dr. Nofauzian. Silakan. Alhamdulillah. Terima kasih Dr. Muhammad Ali Muhammad Nawi di atas pembentangan. Ya. Eh. Perkongsian. Uh, perkongsian uh, siri kejayaan. kata, kata siri kejayaan lah, yang memenangi uh, hati. Ya. Eh, mendapat uh, resistoran. Eh melaksanakan penyelidikan, ya, pengalaman pengalaman yang sangat berharga eh, uh, yang telah dikongsikan uh, dengan uh, para peserta kita pada pagi ini. InsyaAllah kita sekarang ada 42 orang Participants ya, dalam uh, webinar kita hari ini. Dan uh, saya tertarik eh kalau boleh saya uh, ulas sedikit apa yang telah dibincangkan atau dikongsikan oleh Dr. Muhammad Alif tadi. Uh, antara yang menarik eh, uh, kita minta perkongsian pengalaman pendidikan kan. Banyaklah pengalaman-pengalaman ya, uh, termasuklah uh, pengalaman travel eh. Ya? <laughs> Okey. Tetapi uh, yang menariknya dalam perkongsian Dr. Alif tadi ini ialah tips and tricks untuk memenangi <laughs> Uh, apa um, uh, Panel ataupun assessor ya, Yang akan uh, memberikan Dana-dana penyelidikan Okay uh, uh, Antara tips yang boleh Saya ulas sedikit kat sini yang pertama uh, Beri apa yang dimahukan Apa yang diperlukan ya, Untuk menyelesaikan masalah itu antara Keywordnya ya, uh, Apa masalahnya, apa isunya Dan kita nak atasi masalah tu Oleh uh, pemberi dana Dan Ha uh, tips antara tips lagi ialah uh, kunci yang disebut keyword yang disebut oleh Dr. tadi ialah dapat dulu dana. <laughs> Okey, baru fikirkan uh, tempohnya walaupun tempoh tu perlu ada dalam perancangan kita. Tetapi um, mesti ada disertakan justifikasi sekiranya kita tidak mampu melengkapkan penyelidikan tu dalam tempoh yang dihadkan. Dan a uh, uh, research assisted uh, RA ya, yeah, uh, satu peluang a uh, yang diberi ya kepada pelajar-pelajar sebab kita dalam peserta kita hari ini ada dalam kalangan pelajar. So uh, uh, berbalik kepada diri Dr. Alif sendiri seawal usia 25 tahun lah kan. Uh, 10 tahun dah pengalaman dalam bidang penyelidikan sekarang baru usia 35 tahun sangat muda remaja lagi. Ya yeah, anak pun kecil-kecil lagi kan. Jadi uh, memang uh, terlibat awal sebagai research assistant di Institut Brunei Rasanalah. Jadi uh, apa uh, aura eh, kalau Dr. Uh, PM Dr. Nuliza uh, mention tadi tentang DNA research tu dah ada dalam darah Dr. Anif tu so kita sangat banggalah ya eh, antara pesyarah muda yang sangat uh, uh, ada darah di ada darah DNA eh, dalam darah beliau untuk uh, research ni ya. Eh itu so, ambillah inspirasi itu sebagai RA ya kepada para peserta yang terdiri dari kalangan pelajar yang ada bersama kita hari ini dan seterusnya a uh, teammate ya antara tips yang ini teammate tu mesti a uh, memang orang kata sealirannya lah, walaupun dalam pelbagai potensi yang ada dalam pelbagai bidang tetapi a uh, idea uh, ID tu boleh disatukan dan uh, jangan terlupa dengan successful story. itu ha, antara yang ni lah ya. Uh, ha, Dr. Isa awam tadi ya. Okay. Successful tu akan meyakinkan uh, panel lah atau memberi uh, impress kepada panel kita ya. Boleh impress panel ataupun assessor yang akan memberi dana kan. Dan uh, kalau boleh saya ikut juga balik apa yang telah dikongsikan. Tadi ada satu Uh, apa uh, quotes yang disebut oleh Dr. Alif who wants to be a billionaire should help billion people. Oh sangat menarik kan a uh, berbalik kepada uh, penyelidikan yang akan menyelesaikan masalah manusia. So saya sangat-sangat terinspirasi dan saya mengharapkan Uh, para peserta dalam bengkel hari ini dalam perkongsian slot uh, perkongsian pengalaman ataupun di sesi, uh, uh, sharing session ini uh, hmm. uh, mendapat manfaat daripada perkongsian telah diberikan oleh uh, Dr. Muhammad Ali ok uh, kita uh, nak membuka ruang eh? kalau ada sebarang persoalan ya eh? Dr. Ali boleh ya eh? kita memberi uh, sedikit uh, ruang dan peluang kepada para peserta untuk uh, mem -men -men menyatakan sebarang persoalan mungkin uh, boleh bertanyakan kepada Dr. Ali Kita buka kepada peserta untuk bertanya. Silakan. Ada ada sesiapa mungkin dalam kalangan rakan pesyarah ataupun Para uh, pelajar yang ikut bersama dalam uh, Sharing session hari ini Silakan uh, Boleh kita ambil uh, dua atau tiga soalan ya Dr. Sama boleh Sama ya Silakan ada sesiapa yang ingin bertanya sebab saya uh, scroll di chat box tadi uh, kebanyakannya Respon kepada apa yang Dr. Alif bentangkan. Okay, great sharing By Dr. Alif, inspiring Dr. Rosna, thank you Dr. Rosna Prof Dr. Rosna, sorry Prof, uh, thank you Ikut program ini Assalamualaikum okay. Ya, waalaikumsalam Ya, Dr. Uh, oh, ni. Selamat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan Waalaikumsalam uh, uh, Selamat pagi Alhamdulillah uh, Tuan uh, Dr. Alif. Uh, thank you for mentioning my name in your... <laughs> <laughs> ada, ada Dr. Ishak. Ada, <laughs> ada, ada Dr. Ishak hebat ni. Ah, ada itu, ada itu yang juga saya nak cakap kan tu. Uh, sebab... Sedekan, sedekan Dr. Ishak. Uh, terima kasih uh, Dr. Alif kerana Uh, mengiktiraf saya sebenarnya uh, mengiktiraf saya uh, semasa membentang tadi uh, saya mengikuti uh, dari awal sampai akhir um, saya tidak nak tanya sebenarnya uh, uh, jadi ada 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 dua tujuan satu tujuannya ialah nak nak ucap terima kasih tadi sama-sama. <laughs> Terima kasih. Uh, kasi. uh, ah. Ha. yang, yang kedua saya nak uh, share dua isu lah. Nak share, yeah. you know? Um, isu yang pertama ialah tentang uh, saya rasa hmm. Uh, menghadiri conference antarabangsa contohnya. Huh? hmm. Um, saya rasa kita elok buka lah. Uh, tak semestinya kita hadir untuk semata-mata membentangkan. Kita hadir kadang-kadang kita boleh buat link. Link itu hmm. penting. Link itu sangat penting. Kita misalnya kita boleh link dengan uh, Profesor Ellinger. Oh, uh, I mm, manage. Aminun ah ah <coughs> uh, professional in educational management in educational ah uh, leadership. Hmm. Ah, uh, so kalau kita pergi ah uh, kalau dia ada, kita pergi. Bukan saja kita nak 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 ah uh, apabila kita mensyaratkan kita kena bentang, ini yang jadi masalah sebenarnya syarat itu sepatut kita longgar sebab conference ialah satu kita boleh boleh link link dengan orang-orang yang hebat macam macam saya dulu semasa saya di Kementerian Pendidikan dulu saya boleh kenal orang-orang seperti Harry Tomlinson di UK sebab sebab kita hadir conference kemudian kita jemput dia abdi uh, uh, membentangkan kertas kerja dan sebagainya. Mm -hmm. uh, begitu juga dengan Paul Gentle di uh, Plymouth, di a uh, uh, Majon College of St John and St Mark di Plymouth. Jadi jadi kita dapat link. Ini link ini yang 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 sebenarnya sangat penting. Link mm. ini yang sangat penting antarabangsa untuk mengantarabangsakan kita. Uh, jadi itu yang pertama conference. Elok kita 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 luaskan. Ah uh, cerita dana tu cerita lain. Huh? Luaskan dulu peluang. Betul. Uh, tapi kena ada. nak pergi conference kena ada dana juga. Exactly. <laughs> uh, however, kalau kita tak kita tutup terus, macam mana kita nak pergi? itu itu satu perkara yang perlu kita fikirkan. Kemudian yang kedua, bila kita pergi conference conference, kita akan mendapat idea-idea. Daripada idea-idea itulah kita boleh developkan contohnya. Baru-baru ini saya menghadiri satu conference antarabangsa di Indonesia. Hmm. Uh, dalam musim Covid baru ini. <coughs> Um, satu uh, persidangan antarabangsa rupa uh, oponya di Indonesia sekarang sedang mencetuskan idea sedang menggerakkan dengan uh, hebatnya pendidikan watak. Hmm. So pendidikan watak ini Dia okay, orang minta buka video eh dia nak tengok nak tengok wajah saya. <laughs> Okey. <laughs> wajah yang handsome ah, cakap bersemangat. <laughs> oh, silakan silakan. Hatilah handsome sangat. <laughs> dah tua dah. Okey. Jadi apabila kita pergi conference, kita akan dapat satu idea. Contohnya seperti yang saya sebutkan tadi, uh, sekarang Indonesia uh, sedang uh, giat Uh, melaksanakan pendidikan watak. Dia kata dengan uh, zaman uh, IR 4.0. Manusia hidup dengan gadget-gadget uh, dan sebagainya. AI adalah hmm. merupakan alat yang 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 yang, yang menyambungkan manusia. Uh, yang yang menentukan uh, um, Hubungan antara satu bangsa dengan satu bangsa. Jadi <coughs> oleh kerana itu, oleh kerana ma masyarakat akan menumpukan perhatian kepada AI, robotik, huh, uh, Internet of Things, dia kata kita bimbang watak watak ini akan menjadi lain. Jadi sebab itu dia kata dalam kita kegairahan kita uh, menekankan kepada hmm. pendidikan STEM bukan STEM lah huh, STEM dia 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 tambah satu lagi steam s t e m dulu kita kenal s t e m dia tambah satu lagi s t e a m a itu ialah a itu ialah art kemudian dia tambah lagi satu lagi ialah watak jadi sebab itu dia kata kita kena gabung jalinkan semua ini supaya manusia ini berwatak. Itu so satu idea yang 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 satu idea yang kita harus teroka harus buat penyelidikan adakah kita sudah cukup watak kita sekarang tak ada isu yang kedua isu yang pertama isu yang kedua ialah tentang uh, ini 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 hasil daripada perbincangan-perbincangan ramai orang bercakap tentang uh, Matematik sekarang ini, matematik sekolah rendah sekarang ini, orang kata susah sekarang. Sejauh mana kah ia benar-benar susah dan tidak boleh di apa tidak boleh di, di orang kata menyebabkan guru-guru tidak begitu mahir untuk mengajar matematik sekarang. Sejauh mana betulnya isu ini? Sahihlah kan, Dr Osman Talib sendiri telah buat keluar satu dalam dalam Facebook dia dia kata susah. Ha, jadi betul ke tak betul? Jadi sebab itu saya kata ah uh, apabila kita ada link kita boleh nampak idea-idea dan sebagainya. Jadi sebab itu uh, conference, lawatan lawatan tu tak apalah, pribadi. Huh? itu uh, value added. Nah. <laughs> Jalan. So, saya cakap dulu tentang lawatan bila saya pergi ke Saya mula-mula sekali saya pergi ke Mekah dalam tahun 2000 2001. Ha? Ha, menunaikan haji di Mekah. Apabila dibawa saya ke Madinah. Dibawanya ke ladang sawi. Eh, sorry. Ladang ladang kurma lah. Malaysia. Kurma. <laughs> Uh, <tuh> pasal dia pokok yang hampir sama, dia kita kadang-kadang little hmm. uh, bit confuse, right? Okay. Uh, <laughs> jadi uh, uh, ladang ladang kurma, saya masuk ke ladang kurma, hmm. saya tidak melihat benda lain, saya tengok uh, ada parit kecil yang selebar tiga kaki, parit kecil selebar tiga kaki yang saya berjalan agak panjang lah, agak jauh. Uh, ke atas uh, parit itu saya nak tengok ada air air jernih mengalir dalam parit di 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 uh, ladang kurma itu isunya ialah Mekah dan Madinah adalah negara padang pasir yang tidak ada tasik yang tidak ada sungai tapi they still can manage water water supply di Mekah pun begitu juga. But they still can manage well water supply in Mekah. Right? Aha itu itu yang saya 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 uh, saya rasa mengapa jadi begitu. Aha, itu itu pengalaman jadi saya saya melihat dari sudut itu. Oh pergi Mekah dari sudut lain saya melihat pergi dengan badinah tengok air itu itu satu perkara yang barangkali ada mengapa Allah bagikan saya untuk melihat benda itu. Dan saya balik cerita pada orang-orang gelak, itu, itu dia kata itulah hikmahnya apa, apa apabila apabila kebesaran Allah berada. Masalah di Malaysia ini, kita ni air banyak tapi selalu tak cukup. That is management. So kena buat kajianlah tu. Ha ah so tim ini tim ini boleh buat kajian cadangkan pada negeri-negeri yang bermasalah air itu ha? saya setakat itu sajalah saya nak berkongsi uh, idea sedikit terima kasih ya terima kasih set bes hasin banyak idea ni uh, macam uh, tak sabar pula nak tengok uh, nak dengar slot uh, Dr. Hasin ya yang insya-Allah kita akan bentangkan <laughs> nanti. Ha uh, ya sampai masa nanti kita follow ramai-ramai ya insya-Allah. Banyak perkongsian pengalaman ni insya-Allah ya. Sangat menarik dan uh, saya tertarik dengan uh, uh, apa Pem -pem pendidikan watak ya karakter uh, building pembinaan hmm. watak eh kalau di Indonesia ya betul uh, sekarang memang jadi satu fokus ya bila kita nak uh, berlawanan dengan teknologi ni AI JG robotik, and so on steam stem dan sebagainya tu memang uh, kita menjadi persoalan kepada kita bagaimana karakter building eh bukan saja di di negara Indonesia kita tengok melihat dalam negara kita sendiri ya eh? what happen to our generation nak nanti kan Uh, uh, yeah, apa cik masih alasan ya jikalau ya ya mungkin uh, mungkin ada idea-idea lah dari Perbincangan hari ini yang mungkin kita boleh uh, look up uh, forward eh look forward okay uh, so uh, macam uh, InsyaAllah terima kasih atas perkongsian tadi ya eh, doktor Isak dan right. uh, ada ada lagi kita buka satu lagi peluang mungkin ada sebarang persoalan dari para peserta Okay. Sangat-sangat menarik. Ya, setuju. Sangat menarik. Saya tak okay. apa. Saya cuma uh. nak kata tahniah dan terima kasih Dr. Alif. Satu perkongsian yang to me very inspiring lah as a young lecturer. You. Uh, <laughs> it's yeah, very yeah. good. <laughs> uh, good sharing. That ramai boleh benefit. Uh, Alhamdulillah. Uh, itulah orang kata boleh jadi role model lah kepada the young ones macam mana nak start a new career. Uh, I have nothing to say rather than awesome. Thank you, thank you, Prof. Okay, saya ada terbaca chat dari Dr. Noliana. Ya betul, to the moon sebab saya nampak ikon dari awal saya mengenali Dr. Alif ni sentiasa ada ikon roket tu terbang ke angkasa, terbang ke bulan, to the moon, okay. Alhamdulillah a maksudnya berbawa, berwawasan tu a sangat penting juga tu ya ada ada alif kan ada wawasan kan ada vision ada mission ya yang nak dicapai dalam hidup insyaallah. Jadi a yes a sekali lagi saya nak aa, aa, minta ya aa, kepada para peserta yang belum sempat scan ya insyaallah kita akan cuba minta Encik bersama bawa aa, sebelum kita tamatkan sesi kita ni kita ada hampir Uh, kurang lagi daripada 15 minit untuk kita tamatkan sesi ini kita akan minta insyaAllah uh, dengan Cik Bisa Mia akan sharekan sekali lagi QR code namun sebagai backup kepada yang belum sempat uh, scan QR code uh, di awal tadi boleh je letakkan nama dan nama penuh dan nama metrik ya eh? ataupun apa, bagi uh, pelajar bagi student dan uh, pada pensyarah sudah letakkan kepada uh, di chat box ya eh? nama penuh dan juga Uh, nombor staf ya, yeah, nombor staf kita Untuk direkodkan Dan um, Saya nak uh, mengambil kesempatan ini ya yeah, Untuk uh, sekali lagi Merakamkan ribuan terima kasih uh, Yang tidak terhingga Kepada Dr. Mohd. Ali Mubadnawi yeah, uh, Di atas perkongsian pengalaman Berkaitan dengan pendidikan Yang sangat-sangat bermanfaat Kepada kita hari ini InsyaAllah kita akan cuba uh, ambil aura aura research yang ada dalam DNA Dr. Alif tu <laughs> untuk kita serap sama-sama dan insyaAllah dan uh, uh, dari uh, uh, dari perkongsian tu semoga memberi manfaat kepada kita dan uh, konsep ilmu ni insyaAllah akan jalan pahala dijanjikan oleh Allah Ta'ala ya insyaAllah Dr. Alif Uh, terima kasih sekali lagi bagi pihak RISCOM atas kongsi pengalaman sebentar tadi. Dan dalam masa yang berbaki ini, saya nak mengambil kesempatan ini untuk uh, menjemput ya. Yeah, uh, Prof. Madia, Dr. Noliza Kusyairi, dia akan mengundangkan video di situ. okay. Untuk uh, memberi sedikit sepatutnya, Dr. Noliza Kusyairi tadi uh, uh, memberi uh, macam ucapan aluan yeah, sebelum sebelum uh, sebelum perkongsian pengalaman hari ini namun uh, disebabkan saya excited sangat nak baca biodata Dr. Azlin yang sangat uh, menarik untuk dikongsikan tu dan uh, tak sabar nak mendengar perkongsian Dr. Azlin ni jadi kita bawa uh, ucapan Aluan PM Dr. Nuruliza tu diakhirkan sebagai ucapan penutup uh, dengan segala hormatnya dipersidangkan uh, pengurusi RISKOM Reskom uh, a dan uh, a Pemadhia Dr. Nuruliza bicara untuk uh, menyampaikan sedikit ceramah uh, dan seterusnya boleh menutuplah uh, ah sesi uh, perkongsian pengalaman penyelidikan uh, ataupun research uh, sharing session rest 2022 bagi peringkat SOE dan peringkat institusi dalam Malaysia pada hari ini insya-Allah dipersidangkan uh, Prof Maria Dr. Liza Okay, uh, terima kasih Dr. Yan Alhamdulillah selesai sudah ha uh, bengkel pertama, webinar pertama untuk apa sesi sharing session ini, uh, research session. So saya ingin mengucapkan juta terima kasih kepada Dr Alif di atas apa perkongsian sangat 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 inspiring, sangat bermanfaat. Saya rasa macam kena buat siri kedua. <laughs> Dr Alif mungkin kena buat siri kedua untuk apa ni Alif ber kongsi lagi dengan lebih mendalam apa-apa eh. lagi tips and tricks untuk winning a research proposal especially ya. Eh. Dan menamatkan uh, apa ni sebarang grant dengan jayanya dengan jayanya pada saya Dr. Eh, Alif. Jadi saya rasakan bahawa perkongsian Dr. ini betul-betul daripada hati beliau from the bottom of his heart. Dan itulah bila kita sendiri yang mengenalui pengalaman itu maka orang kata apa hanya jauh hari yang mengenal maknikam. Jadi yang keluar dari mulut Dr. tu lah apa yang hadir dari hati beliau sendiri. Jadi saya kira kita yang hadir hari ini sangatlah eh uh, kata diberi rezeki lah ya Allah untuk apa mendapatkan input sangat bermanfaat ini. Dan uh, satu lagi tak, yang saya tertarik ialah yang macam waktu like, yang setuju tadi iaitu research genetics, okay or research DNA. So I also agree that this must be uh, must we have must we must have this kind of uh, DNA in our genetics nowadays huh? being a researcher okey dan itulah kita kena tanam dalam diri anak-anak didik kita juga pun dan uh, apa yang doktor Isak sebut tadi pendidikan berwatak huh? so salah satu yang kita perlu uh, mold shape huh? mold atau shape dalam anak didik kita dan kita sendiri juga adalah uh, watak pendidik tu watak penyelidik eh huh? watak pendidik tu di mana sebab pendidikan ini bukan saja untuk kehidupan Penyelidikan ini kalau ikut Dari segi konsep Islam pun tabayun eh, Mengkaji Dalam keadaan netizen yang suka sebut Benda-benda yang tanpa fakta Jadi bila kita ada Watak penyelidik Kita sebenarnya mengamalkan Konsep tabayun itu, itu mengkaji Yang dituntut oleh agama uh, Islam Dan uh, akhir sekali saya nak ucapkan Terima kasih kepada uh, Tim saya lah, uh, tim saya Reskom ataupun Research Community research committee ataupun jawatankuasa penyelidikan SOE yang daripada saya sendiri itu pengerusi dan Dr Yan sebagai uh, setusaha uh, dan juga Dr Fairuz dan Dr Makno sebagai AJK yeah. uh, dan uh, jangan lupa untuk siri-siri yang berikutnya kita ada empat lagi siri uh, daripada Prof Nora empat lagi siri perkongsian eh. Prof Nora uh, Prof Madia Dr Faika Uh, Dr. Ishaq Si sendiri dan juga Dr. Muhammad Noor. so uh, harap kita semua dapat uh, apa ni uh, pahala daripada sesi ini yang berupa amal jariah lah, bekal kubur kita saham di uh, kubur esok Okay sekian daripada kami Rizkom terima kasih banyak-banyak dan saya kembalikan kepada Dr. Yan terima kasih Dr. Yan Tu ada tes saya tutup terus ke? Tak dengar Dr. Yan. Dr. Yan ni Ayuh, oh, yeah. boleh ni. uh, boleh uh, saya mencari Cik Bisami untuk share QR code eh. Tak uh, to. tapi ha, kita, share ya, lagi uh, tapi, ha, tapi, uh, tapi tak apa uh, boleh uh, letak saja dulu di sana sebab Cik Bisami tak ada di tempatnya insya-Allah. Jadi a uh, bolehlah uh, kita tamatkan sesi yang uh, Dr. Nabiza. insya kita tamatkan dengan bacaan surah uh, Kasbih, Tasbih Kafarah dan Wal Asr. Ya, insyaAllah. Kita on kan gambar uh, ni video set kita ambil gambar ramai-ramai. Mana yang ada lagi untuk kenangan. Sila kita on kan. InsyaAllah Ah, uh, Dr. tolong uh, screenshot juga eh yang so, tak dapat anak uh, screenshot okay. semua. Backup backup okay, insyaAllah allah Okay. Backup backup. Okey. Okay. Terima kasih kepada semua yang hadir. Ya, yeah, terima kasih. Bila terima kasih Prof Rosna, Dr. Isnasi hmm. dapat bersama dengan kita. Ah, hmm. uh, Semuanya. Dr. Olin ramai tu. Okay, ah uh, saya uh, stay tune eh, stay di situ. Saya cuba buka, -buka slide yang lain. Okay, silakan on -kan video. Alhamdulillah ramai eh, bersama kita hari ini. Terakhir Hime pun ada. Dr. Zulfika pun ada. Dr. Syawal. Alhamdulillah. Terima kasih. Okay, ah uh, one more slide. Insya Okay. okay, one more, yeah. please stay tuned. Yeah.